Hai, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Selamat datang ke FC Abu Fuma. Jom bang, sila. Sila duduk dulu. Dah bang. Ah, ada minum-minum sikit, ada kunyah-kunyah sikit, ah, sambil-sambil tengok-tengok tu. Ah, boleh-boleh. Terima kasih. Ada yang boleh saya bantu? Saya nak beli set combo. Boleh tak bang? Eh, boleh. Apa pula tak boleh? Untuk engine apa? Untuk 4G93 Turbo. 4G93 Turbo. Kejap bang. Wilson. Duratec. SCL bearing complete. Tak cukup padu ni bang. Nak lagi padu. Nak lagi padu. Bajet abang berapa? RM50,000. Kejap. Ni bang. Bajet RM50,000 abang tu. Eh, 5,000 bang. Ha? 5,000.